Kalau okey, hari ini kita akan draft pola baju blouse dahulu. Okey, saya akan ambil ukuran Liana. Ya. Okey, aku boleh baca. Okey, mula-mula kita tengok bahagian hadapan dan belakang tu. Okey, kat sini saya buat bahagian hadapan saya bahagian hadapan warna biru. Pan, warna biru. Bahagian belakang warna hijau, Okey. Okey, mula kosong ke satu. Labuh baju. Okey, maksudnya kosong ke satu, labuh baju. Okey, mula-mula kita akan buka kain dia dulu. Masih sempat dia. Ambil dalam 3 inci dulu, kiri kanan. Dia perlu pergi kiri kanan. 3 ataupun 2 tak masalah. Ambil 2 lah. 2. 2 inci. Sebab tu saya suka pemaris ni. Kecil je. Ini belum masuk lagi ni. Dua dulu. Macam kita buat dekat kertas apa yang sulam tu kena ada gap bendera tu. Ni sebab kata sebab kadang-kadang lebih terkurang kertas koyak ke kan? Oh, faham. So kita boleh ni. Nampak ke guna pensel ni? Nampak. Nampak kan? Cikgu. Nampak cikgu. Ini pun dua. Ataupun dua juga. Tak apa. Okey, kalau kita start. Kosong ke satu, labu baju. Labu baju apa, Yana? Nanti awak labu lagi. Sini. Labu baju 26.5. 26.5. 26.5. Tengok Yana. Saya ambil rendah sikit, pendek sikit eh. Dah 25. 26 tu macam tak lama sangat. Saya ambil 25. So daripada 0 ke 1, 25 inci. Ukur sini juga 25. Kenapa kita ukur kiri kanan? Sebab nanti tak ada belok nanti dah ada. Haa, dia terus. Kita tak ada apa. Okey, macam tu. So, ni kosong, tu dia kosong. Satu. Okey, boleh. Sebab kena okey tak? Laju tak? Okay. Tak. Okey, kemudian kosong kedua. Tengok tu. Kosong kedua. Ukuran dada. Ukuran dada bagi 4 atau ketiak bagi 2. Okey, kosong kedua. Ukuran dada bagi 4 atau ketiak bagi 2. Okey. Ini dada dia berapa? 30. Ambil tali tip ni. Macam ni, ni ujung kan, ujung dia dekat 30 ni bagi 2, ni bagi 2. Kemudian tolak, ambil ni pula, yang ni, ni yang lipatan tadi tu, bawa sini pula. Okay, macam ni 30 kan? 30 lipat sini, ni bagi 2. Kemudian kita nak bagi 4 kan? So yang aku letak kereta dah, jadi macam ni. Lipat macam ni, lipat tadi tape ni, terus jadi, ni bagi 4. Okey, okay, cikgu. Kemudian kalau kita lipat lagi sekali jadi apa? Bahagian 6 ke bahagian 8? 8. Mati-mati tak pernah tipu. So ni 8 kan? So ni 4. 4 berapa? Dapat 7.5. Kemudian tali tip masing-masing bahagikan. 30 bagi 4. 4 tali tip masing-masing. 7.5. So ni kosong ke? 2. 2. Okey, kosong ke 2. Kemudian kosong ke 3. GTB. Garisan tengah belakang. GTB berapa? 14.5. Okey, 14.5. Okey, 14.5. 14.5 ambil sini daripada poin kosong ke 3. 14.5. Boleh je ni. Okey, 14.5. Okey. 14.5. Okey, mula satu hole. Pada guna tadi tip je. Dia lari sikit. 14.5. Okey, gariskan lurus. Dan ini nombor apa? 3. Okey, kemudian 3 ke 8. 3 ke 8. Sorry. 3 ke 4 eh. Saya typo sini. Ni 4. Pada plan 4. 3 ke 4. Nanti betulkan notas masing. 3 ke 4. Dari paras punggung. So, maknanya 3 ke 4. Turun berapa? 8. 8 inci. Ini standard eh.
Anda kata buat baju apa-apa pun 8 inci juga. Anda kata kanak-kanak dia 6 inci. Di kepada ni. Dia memang standard baju kurung ke baju. Memang. Mana-mana pun memang akan 8 inci. Dewasa 8, kanak-kanak 6. Daripada mana tu sebenarnya? Dari sana 3 ke 4. Kan dia kata 3 ke 4. Cik, jadi kalau 8, 8 yang ke punggung 8 inci memang. Ya. Cikgu salah tanda ni 9. Oh, ya ke? Tak maaf. 8. Okey, mengasih kerana... Adoi. Okey, dari sekarang. Okey, setakat ni okey tak? Okey. Okey, kemudian kosong kelima. Kosong kelima ni. Kosong kelima iaitu bahu bahagi dua. Bahu berapa? 15. Bahu 15. 15 bahagi dua? Haa, terus yang baik. 7.5. Jadi ni nombor apa? 5. Nombor 5. Setakat ni okey tak? Laju tak? Okey. Okey, boleh faham eh? Boleh. Okey, kemudian kita tengok spektrumnya 5 ke 11 iaitu 3/4 atau 1 inci. Kita ambil 3/4. So, the point sini, turun ke bawah, ambil 3/4. Macam tu. Ni buat garis lurus dulu. Okey, boleh. Turunkan sini ke sini 3/4. So ni adalah nombor 11. Cik, kanak-kanak sama. Kanak-kanak berbeza sikit, ada setengah inci. Nanti kanak-kanak kita akan belajar juga. Saya fikir ni. Okey, boleh? Lepas tu 5/11. Dah cerita. Dia apa ni? Kosong ke A. Ni. Kosong ke A, A ke B, B ke C, C ke O. Adalah 4 segi tepat yang sama. Segi tepat sama. 4 sama. 4 segi yang sama. Okey. Kosong ke A, A ke B, B ke C, C ke O ni iaitu 1.6 leher, iaitu leher bahagi 6. Leher berapa? 14. Okey, saya nak ajar macam mana nak kira leher punya formula. Okey. Leher standard, tengok nota tak ada ni, nota. Leher kalau anda kata 15 inci, automatik dia kalau dah bagi 6 dia akan 2 inci setengah. Ini formula eh, ni semua baju semua sama. 15 inci kira leher, bila dah bagi 6 dia akan jadi 2 setengah. Okey, macam ni. Ini 2 inci setengah kan? Ini adalah 16, 15. Naik 1 pun, leher 16. Tak faham macam ni. Haa, sini, sini, sini. Okey, 2 setengah. 2 setengah leher 15 kan? Kira leher 15. Dia bagi dengan 6 jadi 2 setengah. Leher 16, dia naik 1 pun je. Dia punya formula. Tak payah nak kira, dia bagi 6 apa, guna kalkulator. Tak payah dah. Jadi 3 setengah. Tengok, saya masih tak faham. Okey, sabar. Okey, 2 inci setengah, kerana leher 15. Dengar. Kerana leher 15 inci, 15, kerana leher 15, automatik kalau dah bagi dengan 6, 2 inci setengah. So, dia memang betul lah. Kalau ada kalkulator, dia akan keluar. Okey. Kemudian, ini formula ni tak payah nak setiapkan dia nak tutup kalkulator untuk bagi leher. Sebab apa-apa leher pun kita kena bagi dengan 6. Okey. Kemudian, bila kita ada kata kerana leher 16, 16 inci, kerana leher 16 inci, tali tape ni cuma naik 1 hun je. Jadi so, macam 2 inci 5/8. Okay, ini untuk 16. Kalau 17 pun tambah 1 lagi. 1 hun lagi. Jadi 3/4. Jadi, bila 17 inci, maknanya 2/3/4. Okay, boleh faham? Faham. Tapi kalau 18 inci, dia terus naik 2 hun. Okay. Ha, sebab apa dia terus ni? 3 inci. 1 hun, 1 hun, 2 inci. Satu hun, 2 hun. So maknanya 3 inci ni untuk 18 keliling leher. Boleh tak? Boleh. 14 inci. So maknanya berapa? 2/38. Sekejap. 2/38. Sini pun 2/38. Macam mana sekali lagi cikgu? 2/38. Cikgu pun tak pandai dengar. Macam? Macam mana cikgu cikgu cuba tadi? Apa yang benar tadi? Yang kotak tu. Macam mana dapat 2/38? Yang 14 lah, 14 inci. Ikut formula yang saya ajar tadi. Bukan 2 setengah? 2 setengah tu anda kata leher dia 15. Sebab leher dia adalah 14. Leher dia adalah 14. Oh. Okey? Boleh? Boleh. So,
Petak. Kalau nak turun tolak dua kan. Turun macam ni? Contoh ni. Kalau kecil kan lagi tolak dua. Satu, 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 satu. Selalunya kalau 13 ni jarang lah. Tak pernah lagi dengan cikgu saya. Kalau orang dewasa umur 13. Jarang. Kalau tak ada pun rasanya. Okey. Ni kosong ke A. A ke B. B ke C. B ke C. Okey. Kosong. O. Kosong. C ke O. Okay. Lepas tu kita akan bentukkan dia guna ni. Petik. Petik kecil. No, petik. Sebab bentuk dia macam petik ni ya. Sebab lagi nak petik. Pembaring ni lah, pembaring teruk. Okay. Belam. Belam, okay, petik belam, okay, boleh. Mangga boleh. Okay, bentuk macam ni. Okay, settle. Settle. Okay, kemudian yang nampak tak dari sini kita boleh uruskan eh? Uh-huh. Bentukkan ni dulu. Bentuk bagian hadapan. Bagian belakang nanti kita cakap bawah lagi. Ni ni bagian hadapan. Okay. Kemudian step yang seterusnya 2 ke 6 sama dengan 0 ke 5. Cikgu yang 2 DE virus ni tak ada ya? Belum lagi, bawah lagi. Bawah lagi. Nanti bagi belakang. Alah dah terpadam. Eh, jangan padam. Tu kena putus. Jauh ke sini. Okay, 2 ke 6, 0 ke 5 adalah sama. Inilah pattern ni, 0 ke 5, 2 ke 6. Adalah sama. Okay, setakat nak okay tak? Okay. 11 tu macam mana? 11 tu 5 ke 11, turun ke 3.4. Dia per 3.4 ataupun 1 inci macam mana? Inci. Macam mana nak tahu? Kita kena guna 1.4. Dia macam ni. Saya ambil standard je 3.4. Kalau ada 1 inci, tak ada kata bahu tu terlampau jatuh. Ada kata bahu tu terlampau jatuh, dia kena turun 3.4. Okay, boleh? So standard 1 inci? 1 inci boleh, 3.4 boleh. Tak ada masalah. Kadang-kadang 1 inci setengah inci. Oh, untuk perempuan standard dah 1 inci je. Oh, berapa kalau pakai lelaki? 1.5. Okay. Oh, pada tu 1 inci ke? 1 inci. 1 inci atau turun. Kepada ni setengah ni bahu tu jatuh, kita akan turun lagi banyak. Okay, standard 1 inci lah. Okay, standard 1 inci. Okay, kemudian 2 ke 7 keliling dada bahagi 4 tambah 1 inci. 2 ke 7 keliling dada bahagi 4 tambah 1 inci. 2 ke 7. Nampak tak? Terpandang. Keliling dada berapa? Keliling dada 30. Bahagi 4 tadi dapat apa? 7.5 kan? Hmm. Okay, tandakan 7.5 dulu. Okay, 7.5 sini. Kemudian tambah 1 inci. Kenapa tambah 1 inci? Ketiak. Kenapa? Kenapa? Ruang ketiak. Kenapa tak 1/4 dada je? Besar. Untuk? Tak. Tak. Adalah untuk kelonggaran badan. Okey, ini 1 inci ni tengah air kelas. 1 inci ni kalau awak tambah, ini 1/2 kan? Dengar. Satu inci ni untuk bahagian separuh badan yang belah depan saja. 1 inci akan kali dengan 4. 1, 2, 3, 4. Mana tak? Kelonggaran ni 4 lagi? So dia akan kelonggaran 4 inci. Okay, faham? Boleh? Okay, macam ni. Ini keliling dada bagi 4 ke tak? Kita tambah 1 inci untuk kelonggaran. So maknanya ini kan satu bahagian yang macam bahagian depan sebelah ni saja. Kita punya badan 1, 2, 3, 4 betul tak? So 1 kali dengan 4, 4 lah 4 inci kelonggaran. Andai kata awak punya kelonggaran dia 1 inci setengah kali dengan 4. Sebab dia ada suku pada bahagian badan. Okay, boleh? Boleh. Cikgu sebab tu lah kalau ambil ukuran, kena ambil ngam-ngam. Tak boleh ambil besar je kan? Ya. Tu lah yang masa yang longgar nak baju dah ada ke atas ke perut plus size tu macam mana pula? Itu plus size dia lain sikit. Sebab apa kalau kita duduk kan apa efek pada ni? Tak nak kita pakai tu ngam-ngam macam nasa nangka kan? Baju saya pun sebagai pelanggan sebagai mengecil. Macam je lah. Baju je lah. Baju lah. Saya tak besar. Kalau ni tak longgar, maknanya kita kena tambah lagi dua lah. Kalau ada kata nak longgar, dia akan tambah lagi. Ada kata 1 inci setengah ataupun 2 inci. So kalau itu tak kali, kali dengan 4 lah. Ikut kehendak pun customer. Ikut pada customer. Oh. Ada kata, kata customer tu kata nak slim fit. Dia nak betul-betul ngam-ngam diri. Jadi tak ada setengah inci je. Setengah inci pun benda. Longgar dia maknanya keliling ada bagi 4 tambah setengah inci. Ya. Kalau cara lama lain. Kalau lama selimah atau 1 inci setengah. 1 inci setengah. Maknanya waktu tu ikut betul-betul. Ngam-ngam dulu. Ngam-ngam maksudnya 2 jari tu untuk kita selesa pegang. Okay. Boleh? Setiap ni okey tak? Okey. Okey. Step yang seterusnya 4 ke 9. 4 ke 9. 4 ke 9 iaitu keliling punggung bahagi 4 tambah 1 inci juga. Okey, yang baju ni tak ada nisu eh. Kerana nisu tu ni, dat. Yang dat. Yang tu orang panggil nisu. Ya, nisu. Sebab saya buat ni blouse longgar. Okey, blouse longgar saja. Yang tu pakai baju korporat lah kan? Baju korporat, baju kurung moden, baju kebaya moden.
Ha, sebab ada lisu. Ha. Okey, ini kita buat. Kita akan belajar lisu tak? Akan. Dia risau. Okey, empat ke sini kena punggung bahagi empat tambah satu inci. Kena punggung berapa? 34. 34 bagi 4 masing-masing buat. Boleh cikgu? 34. 34. 34. 34 bagi 4. Ha, ni sama juga. Okey. Oh, sebenarnya 1 inci ke kau buat? 1 inci je kelonggar. Kelonggar sebenarnya dia 4 lah. So, ni tadi nak apa? Ini 7. You know, ni 9. Ya, 9. Okey. Kemudian garis lurus terus ke bawah dan dapat poin 8 dan 10. So terus garis sini. Sini, sebelah bawah lah. Okey. Boleh? Boleh. Anda kata awak nak cutting sikit tak ada masalah. Awak masukkan setengah inci di tengah ni. Saya buatlah setengah inci ni. Nanti penambahan pada nota eh. Masukkan setengah inci. Bentukkan sikit. Ini pada body. Saya tunjukkan pada body. Ni bahagian sini macam ni. Ni keluarkan. Lepas ambil ganti ni pun sama eh, macam pakai lelaki. Ah, pakai lelaki. Ini sebab dia bas longgar. Anda kata ikutkan yang betul-betul ni. Punya lilin pinggang bahagi 4 tambah dengan 1 inci untuk isu dan setengah inci ataupun 34 itu pada kelonggaran. Lain. Tapi ini saya nak bentukkan cutting sikit, bentukkan pinggang sikit. Okey, ha, ada bentuk. Nanti semua orang kita akan buat sikit juga. Ha, boleh ataupun nak buat straight pun tak ada masalah. Bagian straight tu memang untuk longgar dia, standard longgar. Ha, standard longgar. Kata kata nak kembang lagi pun boleh sebenarnya, tak ada masalah pun. Dia kata ni, garisan pinggang, garisan dada, garisan punggung dia nak kembang lagi kan. Dia jatuh dia macam fluff, macam gebu-gebu tu kan. Ha, boleh kembangkan lagi. Sebenarnya nak banyak makan kain lah, kain banyak guna. Kembang daripada sini tu. Ah, kalau dia kata ini terus camin je, kalau dia kata belas longgar, dia kata nak kembang pada pinggang. Kalau peplum tu kena di situ lah? Ya, daripada garisan pinggang. Oh. Peplum dia guna teknik donat bulat. Nantilah kalau korang tak tinggal, kita belajar. Okey, sakit ni okey tak? Okey. Okey, step seterusnya. A ke E? Cikgu tak ada rumah. A ke E, O ke D ni yang ni. O ke A. Sorry. A ke E, O ke D. Sorry. Okay, turunkan 3/4. Sini turunkan 3/4. Sini turunkan 3/4. Bentukkan. Ni D. Okay, dari seluruh dulu. O bentukkan guna ni. Mangga eh. Oh, cantik mangga. Okay. So ini adalah bahagian hadapan. Ini adalah bahagian belakang. Satu pola ni boleh depan dan belakang sekali. Cikgu mana cikgu di depan? Hadapan belakang. Okay, kemudian. Oh ni yang lindi tu eh. Ni. Oh okay, faham. Faham eh? Tu turunkan cikgu eh. A, E, O, D. Haa, ni turunkan. Turunkan. E, turunkan lah. 3/4. Okay. Kalau anda kata orang yang badan cabi ataupun berisi, lebih 1 inci pun tak masalah. Sebab bakang kita ada punggul. Bawakan lagi cikgu? Bawakan lagi barisan bakang. 1 inci. Tak masalah. 3/4. Cikgu tadi kata nota apa tadi? Ni. Nota ni. Ha, okay. Nanti kemudian. Okey. So sekarang ni. 5/11. Oh tu dah, tadi bentukkan ni tadi 12. So maknanya 5/11 tu dah berulang. Padang balik. Okey, nombor 12. Oh ya. 12 itu bahagi antara 6 ke 11. Maksudnya, dapatkan 12 ni. 6 ke 11 ni bahagi dengan 2. Macam dikit. Oh, dapat keliling dulu. Oh, tak dapatkan yang keliling setiap. Okey, ini 6 ke 11. Dapatkan ni kan? Bahagikan kepada 2 macam ni. Untuk dapatkan nombor 12. Okey, pandai. Okey. Sini, kan kita tengok tu. Nak dapatkan nombor 12 tu bahagi antara 6 ke 11. Ni 6, ni 11. Oh, nak ke 12, dah selipat je tadi tip ni. Untuk dapatkan poin 12. Okey, boleh? Boleh.
Okey, dapatkan poin nombor 13. Masukkan 3/4. Okey, daripada sini masukkan 3/4 inci. 3/4. Yang ada nombor? Nombor 13. Kemudian? 14 masukkan setengah inci. 12 ini masukkan setengah inci saja. Dia daripada 12 tu? 12 juga. So, 14. Okey, so bentukkan guna betik awak. Okey. Poin sini 11, 13, 7. Kita tahu masa tu lagi ada kan? Eh? 11, 13, 7 gunakan baris betik. Okay, bentukkan macam ni. Begitu juga dengan 14. Poin sini dengan poin sini kena kan? Okay, boleh? Okay. Bila kita ada apa-apa? 14 kan? So kita tengok dapat ke tak? Lebih sikit tak apa. Lebih sikit tak apa untuk selesa. Jangan kurang. 15.5. Dari sini 15.5. Katilah cikgu kalau terkurang kita macam mana? Terkurang kita kena kita kena laburkan sikit kain senada ni. Kain senada ataupun kita kena keluarkan sikit basi untuk kelonggaran. Okey, boleh? Daripada 11. Daripada poin 11 ke 7. Okey. Guna mana-mana pun tak apa. Ya, yang ini, okey. Yang kecil ni sebenarnya untuk kanak-kanak. Yang ini pun juga boleh-boleh untuk pegang leher. Leher dewasa? Leher dewasa. Dewasa dan kanak-kanak boleh. Yang ini pula untuk bagian lengan. Selalunya lah. Leher pun boleh sini. Tapi dia pergi lebih dalam. Okey, 1 ke F naikkan 4 inci. Benda ni sebenarnya design dia je. Tak ada masalah pun. Okey, 1 ke F. 1 ke F naikkan 1 inci. Eh, 4 inci. Sorry. Naikkan 4 inci. Ada ni adalah F. Okey, kemudian 1 ke G turunkan 6 inci. 6 inci. Free hand. So poin dia daripada mana? 10 kan? 10. So sini ke sini, free hand. Untuk kain. Bawah dia sama. Okay, boleh tak setakat ni? Boleh. Okay. So nanti ni akan jadi bahagian belakang. Ini adalah bahagian hadapan. So hadapan tu akan lebih singkat, belakang tu lebih lagu. Okey. Boleh? Boleh. Ini adalah untuk bahagian badan. Okey, sekarang kita akan teruskan untuk bahagian lengan. Cikgu kalau tak nak buat belakang lagu, dia pakai sampai 1 sampai 10. Boleh ke tu? Tengok awak tu. Tangan lain. Okey, kita tengok menonton bagi lengan. Kosong ke satu, labuh tangan. Labuh tangan 21 inci. So, ambil dari sini ke sini 21 inci. Cikgu, nanti kalau nak buat baju, kena buat buat dua je lah cikgu. Maksudnya? Ni, yang pola ni. Tu buat satu je. Tekak-tekak-tekak-tekak muka je. Haa, satu je. Tapi nanti akan baju lain semua ada kena bahagian depan-depan, belakang-belakang. Faham tak? Baju ni je lah yang boleh guna satu pola je. Betul, bentar. Okey. Kosong ke satu. Ni semua senyap ni ke mana, nak ke laut ke? Tidur ni. Maknanya, ini kita basi. Kosong ke dua? Basi nanti atas pakai kain nanti. Keliling dada bahagi 8. Okey, kosong ke 2 keliling dada bahagi 8. Okey, keliling dada tadi 30 bagi dengan 8. Masa sim buat. Berapa cikgu? 30 bahagi 8. 30 bahagi 8. Empat. Okey, 4.
lukis kan bagus. Mantuk, misalnya cantik lah. Lagi petang. Dua ketiga. Mahaan 6, 11 untuk bahagian badan. Okey. Kos 2 ke 3 sama dengan 6 ke 11 bahagian badan. So sini ke sini aku dapat berapa? 6.5. 6 3 per 4. 58. So 6.58. Boleh ni kena boleh buat soal BUS dulu buat soal. Ini aku cikgu BUS boleh buat soal. So maknanya nanti kalau dia kata tak ngam dia tak akan masalah lagi besar lagi. Okey, ini ada nombor 3. Okey, step yang seterusnya 0 ke 3 garis lurus. 0 ke 3 garis lurus ni sebab ni 0 ke 3 garis lurus. Okey, next 1 ke 4 bukaan tangan. 1 ke 4 bukaan tangan.